Bismillahirrahmanirrahim. Bertolak pulang. Setelah berada di tabuk selama lima, selama lebih daripada sepuluh hari. Dalam keadaan menunaikan salat musafir secara jamuk dan kosar. Seterusnya Rasulullah SAW bermesyuarat dengan para sahabat untuk langkah selanjutnya. Abu Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu memberi pendapat bahawa kemenangan telah dicapai tanpa pertempuran. Kalau diteruskan, maka kesannya tidak sebesar ini. Kerana tiada penganut Islam dalam kalangan Rom Timur. Dan perjuangan boleh dilangsungkan semula dengan suatu perancangan yang lain. Dan pertolongan Allah pasti berlaku. Akhirnya dia buat keputusan bertolak pulang ke Madinah. Nabi duduk di tabuk lebih daripada 10 hari. Dalam keadaan semayang jamuk dan kosor. Di sini pendapat mazhab Syafi'i mengatakan jamuk kosor ni apa hari dia. tiga hari duduk tepat, hari siapa hari bertadok Ini kau do'in. Pendapat do'in. Hadis riwayat Abu Dawud. Hadis do'in. Kerana mazhab Syafi'i dia ambil basi ihtiyat ambil apa pendek kalau baca hadis yang sahih kita dapati riwayat Bukhari dan Muslim adik yang sahih selepas al-Quranul Al Karim mengatakan nabi duduk di tabuk lebih pada 10 hari duduk di Mekah 18 hari ada riwayat kata 19 hari nabi jamak khusus semayam. dengan sebab itu pendapat yang lebih kuat ialah bukannya empat hari kata mazhab syafi'i ha, dengan mana siapa belah-belah hari bahkan ada ulama mengatakan ha, belah hari ini kebetulan selagi tak habis urusan musafir urusan kita bukan nak muka di situ boleh jamuk khotbah semayam ulama mengatakan begitu ini mengikut maqasid syariah ha, kerana maqasid syariah ialah semayang musafir ni kerana masyakah orang musafir. Ha? Dan boleh jamuk masyakah. Masyakah dia. Ini pendapat yang lebih kuat. Berpandu pada hadis-hadis yang sahih. Kita kena sedar bahawa ha, pendapat Uqaqah ni kita tengok hadis-hadis yang sahih. Mazhar ni kadang-kadang dikumpulkan berdasarkan kepada hadis yang siapa pada masa dia hidup. Pada masa dia hidup. Ha? Imam-imam ni duduk di tempat yang terhad. Imam Syafi'i duduk di Hijaz berhijrah ke Mesir. Ha, imam Abu Hanifah duduk di Iraq. Ahmad bin Hanbal duduk di Syam. Imam Malik duduk di Madinah. Begitulah imam-imam ni. Sahabat Nabi duduk berselerak di seluruh pelosok. Ada sahabat terima daripada Nabi ni. Terima daripada Nabi, Nabi ini, riwayatnya. Jadi mereka berpandukan kan pada riwayat yang mereka terima di tempat mereka. Imam Syafi'i sendiri banyak istihad dia, istihad yang tak ada nah yang qata'i. Ada kau qadim dan ada kau jadi. Kau qadim masih Imam Syafi'i duduk di Hijaz. Kau jadi masih duduk di Madinah, ha, duduk di Mesir. Lain. Kerana ada penemuan baru. Ini kita kena sedar. Jangan kita tak dalam masalah mazhab ni. Tengok hujah-hujah dia dan tengok ke munasabahan. Ha, kena kaji, kena tahkik mazhab ini. Sekarang ini mudah untuk mentahkik dengan kitab-kitab. Zaman dulu payah nak tahkik. Ha. Banyak kita ini mengaji satu kitab saja. Tak mengaji banyak kitab. Sekarang ini sudah banyak kitab-kitab dicetak. Kita boleh rojok balik. Ha, tengok riwayat dia, tengok asanik dia, tengok hujah-hujah dia. -hujah ha? Ini bukan kaum tua, kaum muda. Ini kaum tua yang sebenarnya ha? kau zaman nabi zaman sahabat zaman tabi'in inilah pendekatannya ha kaum kata tua-tua tu patai satu ini bukan tua ni kaum hok -ha kediang ha, zaman awal Islam tidak begitu ini kena faham jangan kita taksub dalam perjalanan pulang mereka terpaksa pula ha, kemudian yang keduanya ha, nabi bermesyarat Ummah bi berpendapat Rasulullah tak ada guna duduk lama sini. Duduk tunggu je, buat habis beras Buat habis makanan je. Lama sini. Lebih baik kita balik, lakukan operasi lain. Gerakan lain, berdakwah lain. Dan jangan duduk tunggu sini. Rum sudah berundur. Maka Nabi ikut pendapat ni. Akhirnya buat keputusan, bertolak balik ke Madinah. Dalam perjalanan pulang, mereka terpaksa pula menghadapi perjalanan jauh yang sangat mencabar. Dan menguji kekuatan iman sekali lagi kena uji pula jauh perjalanan. Masa nak mari sudah diuji, nak balik diuji pula. Berlaku lagi peristiwa-peristiwa iman yang menarik. Gangguan golongan munafikin yang ingin menggugat keimanan orang-orang yang beriman. Kesemuanya gagal bahkan Allah mendedahkan kejahatan mereka kepada Rasulullah SAW. Orang munafik meniupkan Da'ayah da'ayah melebah melemahkan semangat orang Islam. Turunnya ayat-ayat mendedahkan kejahatan mereka. Kita akan baca kemudian. Kemudian perjalanan pulang penuh dengan cabaran, berlaku banyak peristiwa. Dalam perjalanan pulang Rasulullah SAW mengenang mengenangkan mereka yang berada di Madinah. Nabi ingat sahabat-sahabat yang tak lima hari kerana uzur, kerana cacat, kerana sakit kerana tak ada belanja, tak ada kenderaan. Nabi tengok sahabat-sahabat yang tak boleh mari. Lalu bersabda, Inna bil madinati la aqwaman ma sirtum masiran wa la qata'tum illa kanu ma'akum. Kata Nabi. Salam salam. Sesungguhnya di Madinah, ada golongan-golongan yang di mana sahaja kamu berada. Dalam perjalanan jalan yang kamu lalui, lembah yang kamu lintasi mereka sentiasa bersama kamu di sana ada sahabat-sahabat kita di Madinah yang tak sama kita tetapi hati mereka dan doa mereka bersama dengan kita para sahabat bertanya ya Rasulullah wahum bil Madinah mereka bertanya ya Rasulullah adakah mereka berada di Madinah Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Na'am habasahumul udru." Ya, mereka dihalang oleh keuzuran. Ya, mereka duduk di Madinah dihalang oleh keuzuran, sama ada alat kelengkapan ataupun tubuh badan sakit tua dan sebagainya. Menunjukkan bahawa orang yang beriman tidak mampu ke medan jihad kerana keuzuran dikurniakan kepada mereka pahala niat yang ikhlas bersama perjuangan walaupun mereka tidak terlibat secara langsung tetapi hati mereka bersama para mujahidin diiringi dengan doa dan simpati yang ikhlas Allah Taala lebih pahala pada mereka yang bersimpati yang uzur dengan mereka berjihad ini. dia beri pahala niat pahala doa terhadap orang yang berjihad kemudian belayan kasih satu kisah yang sedih dan menarik Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu meriwayatkan bahawa dalam perjalanan pulang di waktu malam ketika berhenti di satu tempat tiba-tiba kelihatan cahaya api apabila aku mendekatinya di dapati Rasulullah SAW bersama Abu Bakar dan Umar RA, sedang mengendalikan mayat seorang sahabat Benam Abdullah Dhul Bijadain RA, yang telah mati sakit demam kata orang biasa dalam perjalanan singgah tempat aku nampak curuh aku kita di kemah cuba dia tengok Rasulullah dengan ubako dan umur. Mengendalikan mayat seorang sahabat yang sudah mati dalam perjalanan. Abdullah Zulbijaden mati di Setelah mayatnya diletak dan diiringi dalam liang lahat. salam salam berdoa. Allahumma qad amsaytu radiyan anhu fardu li Ya Allah Tuhanku, sesungguhnya aku berada di malam ini bersamanya dalam keadaan meratainya. Maka kurniakan kepadamu, kurnia kerataanmu kepadanya, wahai Allah. Nabi doa. Masa bertuak di Al-Had. Satu Allah bin Mas'ud, yang menegaskan Aku berharap bahawa akulah orang yang berada dalam lubang kubur itu. Yang mendapat padilak doa Rasulullah SAW. Dan doa Nabi ini dia makbul. Dia masuk kata, aku, aku, akulah sepatutnya. Aku nak macam tu. Nabi doa, mari aku mati. Mengikut kitab Sirah Al-Abiyah. Ada kitab lain, Sirah Al-Abiyah. Dalam kitab Sirah. Zil Bajadain bermakna dua helai kain berjalur yang kasar. Al Bajadain. Ha, ceritanya apabila dia menganut Islam. Lalu dihalau oleh kaumnya. Bila masuk Islam, kaum dia halau, dia hamba dia. Pada masa itu dia mempunyai dua helai kain. Dua helai kain dia. Lalu dirampas salah satu daripadanya mengikuti taksirah Ibn Hisham pula, dia mempunyai salah kain ketika menyertai peperangan tabuk. Kata hal lain pula. Dia ada salah kain pada tabuk. Lalu dikoyok dua. Satu digunakan untuk kain bawah dan satu lagi digunakan untuk selendang membalut tubuh. Meskinya dia ni. Dia datang mengadak Rasulullah SAW menyertai peperangan tabuk. Dan meminta supaya didoakan mati syahid. Dia minta Nabi doa dia mati syahid. Tidak Tuhan meminta kulit kayu. Nabi minta kulit kayu. Dan dibalut pada lengannya. Kulit kayu, kulit yang yang boleh dibuat. Balut. Lalu berdoa, Nabi doa. Allah maharim damahu alal kufar. Nabi balut lengan dia dengan kulit kayu. Kalau kita ni macam kulit kerak, kulit terak atau kulit yang boleh dibuat. Ha? Pakaian. Kulit yang lembut. Nabi balut dengan dia, Nabi doa, Allah maharim damahu alal al kufar. Ya Allah Tuhanku haramkan darahnya kepada orang kafir. Nabi doa begitu. Dia berkata, lalu dia kata, Ya Rasulullah, alaih sahada ma'aratuh. Ya Rasulullah bukan ini yang saya kehendaki. Bukan saya nak ni Rasulullah. Sabda Rasulullah, "Innaka idhan akhadadkal humma faqad ladka fa pa anta Kata Nabi. Sesungguhnya engkau didampingi demam lalu demam itu membunuhmu dan engkau mati syahid." Kata Nabi. Nabi sebut ini mu'jizat Nabi. Dia mati demam bukan mati terbunuh demam dalam perjalanan jihad fisabilillah peristiwa ini menunjukkan betapa kasihnya salam kepada sahabat sahabatnya sehingga meruh sendiri jenazahnya dan menunjukkan bahawa orang mati di medan perang walaupun tanpa dibunuh senjata maka hukumnya mati syahid dan mendapat fadilatnya orang mati di medan perang walaupun dia mati sakit, hukumnya mati syahid. dapat fadhilat. Dapat kelebihan. Macam Umrah Haram yang kubur dia pula Cyprus. Ha, kisah dia dalam dalam, dalam buku dalam kisah Imam Uthman zaman Said Uthman Kalau baca kisah 98 bertemu Umrah Haram ni satu riwayat nabi tidur di rumah dia. Tidur tengah hari rehat rumah dia. ah ha? Nabi terkejut dan Nabi suka. Dia tanya Rasulullah suka apa? Dia ni seorang yang dekat dengan Nabi. ah ha? Suami dia dekat dengan Nabi. Suka apa? Nabi kata aku ditunjuk oleh Allah. Rumah aku berperang duduk atas kapal laut. laut. Kemudian Nabi Ya Rasulullah doa saya ha, ikut sama. Ha, Nabi kata mu ikut mu ikut mu akan menyertai mereka. Kemudian ha, Nabi lelak pula, Nabi suka pula. Rasulullah suka apa? Ha, dia kata Rasulullah kata aku tengok umat aku dapat kelebihan dalam syurga. Ha, dia berjihad dalam laut. Ha, tak apa-apa. Rasulullah doa supaya saya masuk sama. Nabi kata aku doa masuk sama. Ha, dia rawayakan Umar Hiram ni menyertai tentera laut sama Sunan Osman. Ikut suami dia ke Cyprus. Dia naik atas kenderaan, jatuh. Dan mati jatuh kenderaan dalam perjalanan. Dapat doa, Nabi dia mati syahid. Dan kubur dia di Cyprus. Begitu juga, begitu juga orang berniat untuk mati cahaya dikurniakan kelebihannya walaupun mati di atas hamparan. Ha? Dia niat nak mati kerana menegakkan Islam, mati atas hamparan. Kerana sabda Rasulullah SAW, Man sa'adallah <tid> ta'ala syahadata bisirqin, Ballagahullah manazilat syuhada wa imma ta'ala firashi. Maksud dia, sesiapa yang meminta mati syahid daripada Allah Ta'ala dengan niat yang benar ikhlas dan saya Allah menyampaikannya di tempat-tempat para syuhada. Sekalipun dia mati di atas hamparan tempat duduk dan tempat tidurnya Ini Muslim ada yang sahih. Ini direwayatkan Khalid bin Walid radhiyallahu anhu yang disebut pedang Allah dan pedang Rasulnya yang banyak memimpin operasi ketenteraan Islam yang paling berjaya dalam sejarah Islam. Paling berjaya dalam sejarah Islam. Keseluruhan peperangan yang dia memimpin mendapat kemenangan. Puluh-puluh mereka ratus peperangan. Zaman Nabi, zaman Waqar, zaman Sina Umar radhiyallahu anhu. Tiba-tiba Khalid Walid ni mati di atas hamparan. Masa dia sakit nak mati, dia menangis. Lalu orang tanya, wahai Khalid, mengapa awak menangis? hak awak berjihad. Dengan Nabi, dengan Abu Bakar, dengan Umar. Masa yang panjang. Ha, Khalid kata, aku berjihad. Zaman Nabi, zaman Bakar, zaman Sayyidina Umar, aku mengharapkan aku mati di medan perang. Bukan mati di atas hamparan. Hinanya mati aku ni macam mati kambing, dia. Ha, tubuh dia penuh dengan parut luka. Tapi Tuhan tak janji dia mati di medan perang. ini menunjukkan keikhlasan dia kerana Allah Ta'ala. hadis ini menegahkan orang yang ikhlas niatnya kerana nak menegakkan Islam. Siapa mati, dia beri kelebihan. Syahid walaupun dia mati di atas hamparan dia. Wallahu a'lam.